Aduh, apa lo? Bila Pak Gentang goreng panas-panas nangis tak kok? Tapi nak keluar belum kan lah. Ya udah, online pun lambat. Wow, masih kentang. Sos tomato ke sos cili? Cili je lah. Dengan garam. Kena tunggu 35 saat. Eh? Pantas. Sedapnya. Kini semua orang boleh dapatkan kentang goreng dalam masa 35 saat sahaja.